Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Pada hari ini kita masuk kepada tajuk baru dalam wasailul tazkiyah, wasilah ataupun sarana dalam penyucian jiwa, iaitu dzikr. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah berkata, ketahuilah bahawa orang yang memandang dengan cahaya basirah iaitu pandangan mata hati. Ketahuilah bahawa orang-orang yang memandang dengan cahaya mata hati mengetahui bahawa tidak ada keselamatan kecuali dalam pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yakni pertemuan dengan Allah di akhirat. Dan tidak ada jalan untuk bertemu Allah kecuali dengan kematian. Kecuali dengan kematian hamba dalam keadaan mencintai Allah dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagaimana disebut oleh Allah dalam banyak ayat dalam Al-Quran, dan di antaranya dalam surah Asy-Syu'ara, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti, hari yang mana tidak memberi manfaat, tidak memberi guna lagi harta dan anak-anak, illa man atallah, melainkan orang yang bertemu Allah biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera. Jadi di sini dia menyebutkan bahawa hati yang sejahtera itu ialah hati yang menyintai Allah dan juga mengenal Allah. Sesungguhnya cinta dan keakraban tidak akan tercapai kecuali dengan selalu mengingat yang dicintai. Jadi apa saja yang kita cintai dan juga kita akrab dengan dia, ditandai oleh sejauh mana kita ingat padanya. Jadi kalau kita mendakwa kita cinta kepada seseorang ataupun kita akrab dengan dia, tapi kita jarang-jarang menyebut tentang dia, itu hanya dakwaan saja. Sesungguhnya pengenalan kepadanya, yakni ma'rifah kepadanya, yakni kepada Allah, tidak akan tercapai kecuali dengan senantiasa berfikir tentang berbagai penciptaan, sifat-sifat dan perbuatan-perbuatannya. Jadi begitulah dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala dalam membawa kita untuk mengenal dia, Allah membentangkan kepada kita ada ketikanya ciptaan-ciptaan dia, dan ada ketikanya sifat-sifat dia, dan ada ketikanya perbuatan dia. Jadi af'alullah. Jadi af'alullah ini alam ni lah. Jadi alam ni tidak semuanya adalah daripada hasil daripada perbuatan Allah yang tertakluk dengan iradah dan juga qudrahnya. Jadi yang bukan diciptakan hanya Allah Ta'ala saja. Yang lain itu semua diciptakan. Diciptakan dari perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ataupun dari kejadian Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di alam wujud ini, yang ada hanyalah Allah dan perbuatan-perbuatannya, yakni makhluk-makhluknya. Jadi wujud ni tidak ada melainkan Allah dan juga apa yang dia ciptakan.
Itu dipanggil kewujudan. Sebab itu kita sebut dalam suratul Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji, segala sanjungan hanyalah layak bagi Allah, kerana dia adalah Rabb, Tuhan, pencipta, pentadbir, al-alamin, sekalian alam. Jadi ada dua wujud. Satu wujud Rabb, wujud ini wujud sedia ada. Kemudian al-alamin. Al-alamin ini al-makhluqat. Kenapa makhluk dinamakan alam? Kata ulama, kerana makhluk ini menjadi alamat, tanda. Tanda bagi kewujudan pencipta. Jadi hanya wujud dua saja kewujudan. Satu kewujudan Rabb yang sifatnya adalah sedia ada dan kekal. Baqa, qidam. Sifatnya qidam dan juga baqa. Kemudian wujud al-alamin, al-makhluqat yang sifatnya hadis, baharu. Dan juga fana. Baharu dan juga fana. Baharu maknanya asalnya tidak ada, setelah dijadikan barulah dia ada. Kemudian akan timbul, akan muncul kepadanya ketiadaan, iaitu fana. Di alam wujud ini yang ada hanyalah Allah dan perbuatan-perbuatannya. Sementara itu tidak akan bisa senantiasa zikir dan fikir kecuali dengan berpisah dari dunia, berikut syahwat-syahwatnya. Jadi dalam usaha kita untuk kita mengenal Allah dan juga membuat persiapan untuk menghadap Allah SWT di akhirat nanti, di situlah terletaknya keselamatan yang sebenar, kejayaan yang sebenar. Maka dia sebut tadi adalah dengan zikir dan juga fikir. Selepas tajuk yang ke-6 ni masuk tajuk yang ke-7, iaitu tafakkur. Zikir juga fikir. Jadi itu dengan kita merenung ciptaan Allah, sifat-sifat Allah dan juga perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam nak menghidupkan zikir dalam kehidupan kita ini, maka kata Imam Al-Ghazali, kita naklah berpisah dengan dunia. Dunia lah yang menjadi halangan kita. Berikut syahwat-syahwatnya. Dunia berserta dengan syahwat-syahwat, keinginan-keinginan dunia. Dan mencukupkan diri dengannya sesuai keperluan sahaja. Jadi dunia ini kita ambil sesuai dengan keperluan saja. Tidak boleh berlebihan. Kerana kita perlu memberi banyak masa kepada zikir. Zikir dalam pengertian yang luas. Kerana dalam Al-Quran, salat pun zikir, Quran pun salah satu namanya adalah zikr. Di samping selawat, baca Quran, puasa, semua ibadat itu adalah zikir. Tetapi semua tidak akan tercapai kecuali dengan mengoptimalkan waktu-waktu malam dan siang dalam tugas-tugas zikir dan fikir. Jadi macam mana kita nak berpisah dengan dunia dan mengambil dunia hanya sekadarnya saja, kata dia, kita tak akan tercapai, melainkan dengan kita mengatur masa. Mengatur masa siang dan malam, letakkan jadual dengan tugas-tugas zikir dan juga fikir. Jadi bukan berzikir dan juga tafakkur ni hanya mengikut ikut mood lah. Masa teringat baru buat. Masa tak teringat, maka kita pun tidak ada masa untuk berzikir. Jadi mesti ada tugasan. Itu disebut dengan wirid. Kerana tabiat nafsu mudah jemu. Oleh kerana tabiat nafsu mudah jemu dan pesimis, mudah putus asa, maka ia tidak bisa bertahan lama dalam satu seni
aktivitas yang dapat membantu melakukan zikir dan fikir, sehingga manusia dituntut agar memberikan kesegaran dengan berganti-ganti dari satu seni ke seni yang lain, dari satu bentuk ke bentuk yang lain, sesuai dengan setiap waktu, agar dengan pergantian tersebut dapat merasakan kelazatannya, dan dengan kelazatan itu bisa mempertahankan semangat dan kelangsungannya, yang daripada jemu. Jadi sebab itu Allah Ta'ala mensyariatkan kepada kita ni banyak yang zikir ini. Ada waktu kita semayang, kemudian ada zikir lepas semayang, kemudian ada bacaan Quran, ada zikir pagi, ada zikir petang, ada selawat, ada istighfar, ada tasbih, ada tahmid, ada hauqalah, la haula wala quwata illa billah, dan sebagainya. Jadi ini untuk mengelakkan kita jemu bila dengan satu seni saja. Satu seni. Sebab tu kata dia, untuk mengelakkan kejemuan ini, maka hendaklah kita berganti-ganti dari satu seni ke satu seni, dari satu bentuk ke satu bentuk yang lain, sesuai dengan setiap waktu, agar dengan pergantian tersebut kita dapat meraih kelazatan, dan dengan adanya kelazatan itu kita boleh mempertahankan semangat dan kelangsungan penerusan semangat tersebut. Oleh sebab itu, wirid-wirid dibagi kepada beberapa bahagian yang beraneka ragam. Aurat, terjemahan pada aurat. Jadi sebab itu kalimah aurat ini suatu amalan yang dilakukan secara berterusan dengan disiplin. Itu makna aurat. Jadi bukan wirid sebagaimana orang Melayu faham. Kalau bagi orang Melayu ni, wirid itulah zikir. Wirid lepas semayang, wirid pagi, petang. Tapi kalau mengikut istilah Imam Al-Ghazali, apa saja ibadat yang kita lakukan secara berterusan dengan disiplin, ditetapkan waktunya, tidak ditinggalkan, kalau tertinggal pun diqadha, maka itu dipanggil wird. Jamaknya al-aurat, dan dalam hadis disebut hizb. Dalam hadis Nabi Nabi SAW, barang siapa yang tertinggal hizibnya pada waktu malam, hendaklah dia menggantikannya pada waktu siang. Itu Nabi SAW sebut begitu. Jadi hizib ini merangkumi baca Quran, qiyamul lail dan sebagainya. Dan ada hadis menceritakan Rasulullah, kalau dia tidak bangun malam dengan satu sebab, maka dia akan solat di siang hari 12 rakaat. Dia akan solat di siang hari 12 rakaat. Oleh sebab itu, wirid-wirid dibagi kepada beberapa bahagian yang beraneka ragam. Jadi, fikir dan zikir harus meliputi semua waktu, atau sebahagian besar waktu. Jadi, ini yang Imam Ghazali tekankan. Mana kebanyakan waktu kita ini mesti mengingati Allah. Bukan sebahagian kecil. Ada satu darjat yang paling tinggi, kata dia semua waktu. Atau sebahagian besar waktu. Dia tak boleh sebahagian kecil waktu zikir. Dua tu saja pilihan. Sama ada bagi semua waktu, ini memang kita tak mampulah. Ataupun sebahagian besar waktu. Kerana sebab apa kata dia? Nanti kita akan faham daripada penerangan dia. Kalau kita bagi separuh-separuh pun, itu pun kita tidak akan mencapai sasaran kita. Kalau bagi separuh-separuh. Kerana tetap akan menang pada duniawi. Kerana tabiat jiwa itu sendiri memang cenderung pada dunia. Jadi kalau bagi separuh-separuh, mana dunia akan menang lagi lah. Tapi kalau kita bagi kebanyakan masa itu untuk zikir, maka pada ketika itulah kita dapat menewaskan kecenderungan nafsu kita kepada dunia. Kerana kata dia, tabiat
jiwa cenderung kepada kesenangan dunia. Jika seorang hamba mengalokasikan separuh waktunya, yakni memperuntukkan separuh waktunya untuk mengatur urusan duniawi dan syahwatnya yang dibolehkan. Ini kita bicarakan syahwat yang dibolehkan. Syahwat yang tak dibolehkan itu tolak tepi dah. Atau kata dia, jika seorang hamba memperuntukkan separuh waktunya untuk mengatur urusan dunia dan syahwatnya yang dibolehkan. Misalnya sebagai contohnya. Sedangkan separuh yang lain, sedangkan ya saja sebaiknya letakkan dan saja. Dan separuh yang lainnya daripada masa dunia, masanya, untuk berbagai ibadah, nescaya kecenderungan kepada dunia akan lebih berat lagi. Kerana hal itu sesuai dengan tabiatnya. Kerana dunia tetap akan menang lagi kalau hanya separuh-separuh saja. Dalam pertarungan antara kedua kecenderungan itu, tabiat berpihak kepada kecenderungan dunia. Kerana zahir dan batin manusia saling membantu dalam perkara dunia sehingga hati menjadi terarah untuk mencarinya, yakni mencari dunia. Jadi supaya kecenderungan ke dunia ini dapat ditewaskan, maka masa kita mesti diberikan lebih banyak kepada akhirat ataupun kepada ibadat. Jadi bagi kita yang hidup pada zaman hari ini, tidak ada cara lain, kerana zaman dulu dia tidak ada sistem macam kita pada hari ini. Jadi tidak ada alternatif lain melainkan kehidupan kita itu sendiri pun kena tukarkan menjadi akhirat juga. Maknanya pencarian rezeki dan sebagainya itu pun mesti kita jadikan sebahagian daripada zikrullah ataupun ibadat juga. Di antaranya dengan niat bahawa kalau kita dapat rezeki ni, yang pertama kita niatkan untuk mencari rezeki yang halal. Yang keduanya, kalau kita dapat rezeki itu, maka kita berazam untuk membanyakkan sedekah, menunaikan zakat dulu, kemudian membanyakkan sedekah dan sebagainya. Jadi insya-Allah dengan itu akan tercapailah apa yang ditekankan oleh Imam Al-Ghazali di sini. Dalam pertarungan, sedangkan kembali kepada ibadah merupakan hal yang berat dan hati tidak dapat berkonsentrasi penuh kepadanya kecuali pada waktu-waktu tertentu. Jadi, cuba kita perhatikan, kalau ketika kita melakukan perkara duniawi, memang kita tak akan ingat akhirat. Tak akan ingat akhirat. Maknanya sepenuh perhatian kita kepada dunia lah. Contoh macam kita makan. Memang sepenuh perhatian memang pada makan. Kita tengok televisyen sebagai contohnya. Jadi sepenuh perhatian pada tengok televisyen itulah kita akan menikmatinya, kita akan berusaha untuk memahaminya. Sebab tabiat kita tu memang serasi dengan dunia. Tapi ketika kita melakukan ibadat, dunia tu turut masuk. Dunia akan turut campur. Contoh macam kita tengah solat. Tengah solat pun kepala kita masih lagi dengan dunia. Itu dia yang mengganggu khusyuk kita. Ketika kita baca Quran pun masih dunia masih masuk lagi. Bahkan ketika kita hadir ramai betapa ramai orang hari ini sedang khutbah Jumaat pun dia masih lagi melayani handset dia. Jadi dalam keadaan itu pun kita boleh tengok dah. Jika kita buat duniawi, akhirat tak masuk. Tapi ketika kita buat urusan akhirat, urusan ibadat, dunia masih masuk. Masih igawan duniawi itu masih lagi berada dalam pemikiran kita. Jadi sebab itu, kalau kita bagi separuh-separuh, memang dunia masih menang. Jadi sebab itu, tak dapat tidak, mesti kita kena berikan masa yang lebih banyak kepada urusan zikir dan urusan akhirat.
Jika ia mencampurkan amal soleh dengan amal keburukan, maka ia berada dalam bahaya. Jadi apatah lagi kalaulah itu kita kata tadi, orang yang dia membahagikan sebanyak urusan ibadat dan juga urusan duniawi yang harus. Tapi kalau dia campur adukkan juga dengan maksiat, itu lagi bahaya. Ia berada dalam bahaya. Namun kata dia, harapan tak dapat terputus, tak pernah terputus, dan ampunan dari kedermawan Allah itu senantiasa dinantikan. Semoga Allah berkenan mengampuninya dengan kedermawannya. Walaupun dalam apa keadaan sekalipun, kita hendaklah sentiasa optimis kepada Allah. Allah sentiasa membuka pintu taubatnya, dan Allah sentiasa memberi masa kepada kita untuk kita meluangkan masa untuk beribadat kepada Dia. Itulah yang dapat terungkap oleh orang-orang yang memandang kehidupan dan permasalahan dengan cahaya basirah. Jadi orang yang memiliki basirah, sebagaimana dia sebut di awal tadi, di awal lagi Imam Ghazali sebut kepada kita, orang-orang yang memandang dengan cahaya basirah mengetahui bahawa tidak ada keselamatan kecuali dengan membuat persiapan untuk bertemu Allah Ta'ala di akhirat, iaitu dengan cinta dan makrifah kepada Allah. Dan kemudian dia menyebutkan lagi, kalau kita ingin berjaya, mesti banyakkan masa dengan zikrullah. Hatta separuh zikrullah, separuh dunia pun belum belum madai dia panggil. Mesti berusaha untuk memberikan mu'zam awqat, kebanyakan masa itu kepada zikrullah. Jadi inilah yang perkara yang akan dilihat oleh orang-orang yang memandang dengan cahaya basirah. Dengan cahaya basirah itu dengan pandangan mata hati. Namun kata dia, jika anda tidak termasuk di antara mereka, yang mana benda itu belum hadir dalam hati kita, maka kata dia, perhatikanlah khitab Allah kepada Rasulnya dan seraplah dengan cahaya iman. Jadi kalau benda itu belum ada, keyakinan itu belum ada dalam hati kita, kata dia, ambil masa untuk renung apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Dan cuba baca seraplah dengan cahaya iman. Allah berfirman kepada hamba-Nya Nabi Muhammad SAW yang paling dekat dan paling tinggi derajat di sisinya. Jadi Rasulullah ni manusia yang paling dekat dengan Allah. Tapi dalam Quran, Allah tetap memerintahkan kepada Rasulullah untuk banyak beribadat. Untuk banyak beribadat. Padahal dia sudah berada dalam kedekatan yang sangat dekat dengan Allah. Tapi kenapa Allah masih tekankan lagi? Beribadatlah kamu pagi, petang, malam, bangunlah malam. Di antaranya ayat-ayat yang dibawa oleh Imam Ghazali, yang Allah berfirman kepada Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya kamu pada siang hari mempunyai urusan yang panjang, yang banyak. Sebutlah nama Tuhanmu dan beribadahlah kepadanya dengan penuh ketekunan. Innalaka fin nahari sabhan tawila. Sesungguhnya engkau, ya Muhammad, pada siang hari mempunyai urusan yang panjang, yang banyak. Ayat ini susulan daripada ayat sebelumnya, di mana Allah Ta'ala suruh Nabi SAW bangun berqiyamul lail. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wahai orang yang berselimut, yakni Nabi Muhammad SAW, bangunlah beribadat malam, illa qalilan, kecuali sedikit untuk kamu tidur. Jadi malam itu kena banyakkan ruang masa untuk bersama Allah
Karena innalaka fin nahari sabhan tawila, karena engkau pada siang hari beradalah urusan yang banyak, urusan dakwah, terpaksa beri tumpuan kepada sahabat-sahabatmu dan juga kepada dakwah. Jadi tak banyak tumpuan kepada ibadat yang kamu dapat lakukan, maka hendaklah luangkan pada malam hari. Dalam pada itu kata Allah, wazkuris marabbik, hendaklah kamu sebut nama Tuhanmu sebanyak-banyaknya. Watabattal ilaihi tabtila, dan beribadahlah kepadanya dengan penuh ketekunan. Jadi perhatikan. Ya, tabattal ilaihi tabtila, yang beribadahlah kepadanya dengan penuh ketekunan. Tabattul ini dalam sebahagian tafsir menyebutkan luangkan masa kamu dengan bersama Tuhanmu dengan seluang-luang. Wa qala ta'ala, dan dalam ayat yang lain Allah menyebutkan wadhkurisma rabbik bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu wa sabbihu lailan tawila. Dan sebutlah nama Tuhanmu pada waktu pagi dan petang, dan pada sebahagian malam, maka sujudlah kepadanya dan bertasbihlah kepadanya pada bahagian yang panjang di malam hari. Ini surah Al-Insan ayat 25 dan 26. Jadi yang pertama Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Insan dalam dua ayat ini. Yang pertama kata Allah, sebutlah nama Tuhanmu pada waktu pagi dan juga petang. Para mufassirin menyatakan, iaitulah kerjakanlah solat pada waktu pagi, iaitu subuh, dan juga petang. Yang petang dalam bahasa Arab ini istilah asilan, iaitu selepas matahari tergelincir. Maka dimaksudkan sini ialah kerjakanlah salat zuhur dan juga asar. Dan pada sebahagian malam, maka sujudlah kepadanya, iaitu maghrib dan isyak. Dan bertasbihlah kepadanya pada bahagian yang panjang di malam hari, iaitu tahajud. Jadi dalam dua ayat ini Allah menyebutkan 5 waktu salat beserta dengan tahajud. Dan bertasbihlah sambil muji Tuhanmu sebelum terbit matahari dan sebelum terbenam. Ini merujuk kepada salat ketika pagi dan juga petang. Mungkin salat maghrib, salat fajar, itu salat subuh dan juga salat asar. Sebelum terbit matahari dan juga sebelum terbenam. Ataupun wallahu a'lam, mungkin kita perlu rujuk semula kerana sebelum disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala salat 5 waktu, difardukan ke atas umat Islam salat pagi dan juga petang, 2 rakaat ketika pagi dan 2 rakaat ketika petang. Ya. Dan bertasbihlah muji Tuhanmu, wasbir ala ma yaquluna, maka bersabarlah olehmu wahai Muhammad menghadapi ucapan-ucapan mereka. Wasabbih, dan bertasbihlah dengan muji Tuhanmu qabla tulu'i syamsi wa qabla al-ghurub,
sebelum terbit matahari dan juga sebelum terbenamnya. Kata ulama dalam tafsir ini, iaitu dengan melakukan solat subuh dan juga solat asar. Dan sambungan, ada sambungan ayat, tapi tak disebut. Maknanya dalam terjemahan kita ni ada terjemahan yang jatuh. Satu ayat dia terjemahkan, ayat 40. Wa minal laili fasabbihu, dan pada waktu malam tasbihlah kepadanya. Pada waktu malam tasbihlah juga kepadanya. Wasabbihu ba'da salawat, itu wa adbaras sujud. Wa minal laili fasabbihu, dan begitu juga pada waktu malam bertasbihlah juga kepadanya. Tunaikanlah salat juga kepada Allah pada waktu malam, iaitu maghrib, isyak dan juga tahajud. Wa adbaras sujud, dan juga ingatilah Allah selepas daripada sembahyang. Adbaras sujud, selepas daripada salat. Mana zikir-zikir selepas salat. Itu sebagaimana tafsir Al-Mukhtasar. Dan bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu ketika kamu bangun berdiri. Dan bertasbihlah kepadanya pada beberapa saat di malam hari. Dan waktu terbenam bintang-bintang di waktu fajar. Itu dalam surah At-Tur ayat 48 hingga 49. Wa min ana'il laili fasabbih wa atrafin nahar la'allaka tarda. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wa min al-laili fasabbihu wa idbarin nujum. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, dan bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu ketika kamu berdiri. Dan bertasbihlah kepadanya pada beberapa saat di waktu malam, di malam hari, dan di waktu terbenam bintang-bintang di waktu fajar. Inilah surah At-Tur. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina. Dan bersabarlah menerima ketentuan Tuhanmu, hai Muhammad, untuk melaksanakan ketetapan Tuhanmu. Fa innaka bi'ayunina, maka sungguhnya kamu ada dalam perhatian kami. Jadi tak usah ambil kisah cakapan mereka, perbuatan mereka, kerana kamu tetap akan dijaga, dipelihara oleh Allah. Dan sampai ketika kamu akan menerima ketetapan Tuhanmu, iaitu kejayaan dan kemenangan. Setelah itu baru disebut oleh Allah ayat ini. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, dan bertasbihlah dengan muji Tuhanmu ketika kamu berdiri. Dalam tafsir ini dia kata hina taqumu min naumik, ketika kamu bangun daripada tidur kamu. Jadi menurut tafsir ini, tafsir Al-Mukhtasar, maknanya ketika kamu bangun malam. Hina taqum min naumik. Wa minal laili fasabbih rabbak. Kemudian kata Allah, wa minal laili fasabbihu wa idbaran nujum. Dan wa minal laili fasabbih rabbaka wa salli lahu. Kemudian mana pada waktu malam itu kamu tunaikanlah salat kepada Tuhanmu, mana qiyamul lail. Kemudian wa idbarun nujum, dan ketika berlalunya bintang-bintang, iaitu sembahyang subuh. Jadi seolah-olah melihat pada tafsiran ini, apa yang dimaksudkan oleh Allah SWT ini adalah qiyamul lail, kemudian diakhiri dengan sembahyang subuh. Yang diakhiri dengan salat subuh.
Kemudian surah berikutnya, sungguhnya bangun di waktu malam adalah lebih tepat untuk khusyuk dan bacaan di waktu itu lebih berkesan. Ini surah Muzammil. Inna nasyi'atal laili ya asyaddu wat'an wa aqwamu qila. Kemudian diikuti dengan firman Allah Subhanahu wa taala lagi, dan bertasbihlah pada waktu-waktu di malam hari dan pada waktu-waktu di siang hari supaya kamu merasa senang. Wa min ana'il laili fasabbih wa atrafin nahar la'allaka tarda. Supaya kamu merasa senang. Dalam tafsir menyebutkan iaitu supaya kamu memperolehi pahala yang menjadikan kamu redha, kamu senang dengan kurniaan Allah kepada kamu. Dan Allah SWT menyebutkan lagi, wa aqimis salata tarafin nahar wa zulafa minal laili innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Surah Hud. Dan dirikanlah salat pada kedua tepi siang. Yang dua sisi siang, yakni pagi dan petang. Pagi dan petang. Iaitu salat subuh dan juga petang, zuhur dan asar, dan pada bahagian permulaan malam, zulafa minal lail, iaitu maghrib dan isya. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan yang baik itu menghapuskan dosa, perbuatan-perbuatan yang buruk. Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Sebagaimana hadis Nabi juga menyebutkan salat itu menghapuskan dosa. Sebagaimana Nabi SAW pernah bertanya sahabat-sahabat, bagaimana jika salah seorang daripada kamu di hadapan rumahnya lalu sebatang sungai dan dia mandi di sungai itu 5 kali sehari semalam, apakah masih ada daki pada tubuhnya? Para sahabat menjawab, sudah tentu ya Rasulullah, tidak akan ada lagi daki-daki kerana dia mandi 5 kali sehari semalam. Maka Nabi menjawab, itulah perumpamaan bagi orang yang mengerjakan salat 5 waktu sehari semalam. Di sini Allah Ta'ala menyebutkan selah besaan supaya kita solat pagi, petang dan malam, iaitu maghrib dan isya, pagi, subuh, petang, zuhur dan asar. Maka kata Allah, innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Sungguhnya kebaikan-kebaikan di antaranya salat akan menghapuskan dosa-dosa. Itulah peringatan bagi orang yang mengingati Allah, ingin mengingati Allah. Aman huwa qanitun. Kemudian perhatikanlah bagaimana dan dengan apa Allah menyebutkan sifat para hamba-Nya yang sukses, yang berjaya. Kalau tadi arahan Allah kepada Rasulullah dan sekaligus arahan Allah kepada kita lah sebab kita umat baginda. Kemudian kata Imam Ghazali, perhatikan pula apa yang Allah Ta'ala sebut yang menjadi sifat orang-orang yang berjaya. Ini adalah ayat-ayat yang dia akan bawa selepas ini. Jadi untuk hari ini kita berhenti di sini, insyaAllah. Nanti kita sambung lagi. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, sama-sama. Jumpa lagi.